saya impian selaku kuti BPSSR dan RNB. Kini bersama-sama saya ialah yang berusaha Tuan Haji Azman bin Haji Aznan, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Sebelum saya menanyakan soalan, kami warga sekolah mengucapkan tahniah atas pelantikan sebagai Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia bermulai 20 Februari. Terima kasih. Apakah pandangan Tuan terhadap sukan bola sepak wanita dalam kalangan pelajar perempuan sekolah rendah dan sekolah menengah di Malaysia? Pada pandangan saya, permainan bola sepak ini adalah merupakan salah satu daripada permainan yang agak popular, khususnya kepada murid-murid sekolah. Dan perkembangan terbaru pada masa sekarang ialah, walaupun bola sepak ini pada kebiasaannya adalah didominasikan oleh pelajar-pelajar lelaki, tapi sekarang ini mula diperkenalkan kepada pelajar-pelajar perempuan, tak kira lah di sekolah rendah maupun di sekolah menengah. Bagi saya, ini adalah satu perkembangan yang sangat bagus kerana kita dapat memberi peluang kepada murid-murid perempuan untuk terlibat dengan satu lagi jenis permainan yang boleh mereka teroka, dan ianya dapat mengasah bakat murid-murid perempuan terhadap sukan permainan bola sepak yang sebenarnya telah pun peluangnya terbuka luas di peringkat yang lebih tinggi, termasuklah di peringkat negeri maupun di peringkat antarabangsa. Jadi pada pandangan saya, sukan permainan bola sepak kepada murid-murid perempuan ini boleh diperluaskan lagi kepada banyak sekolah di negara kita, supaya peluang ini dapat kita beri untuk mencongkil bakat murid-murid perempuan dalam permainan bola sepak. Jadi itu dia penyampaian daripada Tuan Haji Azman bin Haji Adnan.